Hai murid-murid, apa khabar semua? Semoga ada ceria pada hari ini. Saya Cikgu Muhammad Haziq dari SMK Sungai Besi, Kuala Lumpur. Baiklah, pada hari ini, tajuk yang akan kita pelajari ialah 4.7 Pembiakan Tumbuhan. Sebelum kita belajar, mari kita perhatikan standard pembelajaran yang perlu anda kuasai. Pertama, berkomunikasi mengenai struktur dan fungsi bagi setiap bahagian bunga. Kedua, mewajarkan proses pendebungan. Pernahkah anda bersiar-siar di sekitar taman berdekatan halaman rumah anda? Anda akan lihat pelbagai jenis bunga yang berwarna-warni dan menarik mata anda. Ini memberikan satu suasana keindahan yang menenangkan jiwa anda. Tumbuhan berbunga agar dapat meneruskan kelangsungan spesiesnya. Hal ini kerana tumbuhan perlu membiak. Dan pembiakan ini dijalankan agar memastikan keturunan tumbuhan akan kekal dan tidak menjadi pupus. Murid-murid sekalian, tahukah anda bunga kebangsaan kita? Ya, betul. Bunga kebangsaan kita ialah bunga raya. Ayuh, jom. Mari kita perhatikan struktur pada bunga. Terdapat 4 struktur umum pada bunga. Pertama, ranggi. Kedua, sepal. Ketiga, stamen. Dan keempat, pistil. Di ranggi, inilah yang memberikan bentuk bunga pada tumbuhan berbunga. Ranggi ini biasanya berwarna-warni agar dapat menarik perhatian serangga dan haiwan. Seterusnya, sepal. Sepal biasanya berwarna hijau. Ianya berfungsi untuk melindungi bunga pada peringkat kudu. Ketiga, stamen. Stamen ialah organ pembiakan jantan bagi bunga. Di stamen terdapat 2 struktur, iaitu anther dan filament. Anther akan menghasilkan butir debunga. Butir debunga ini mengandungi sel pembiakan gamet jantan. Kedua, filament. Filament bersifat penyokong atau ia memberikan sokongan kepada anther. Seterusnya, bagi organ pembiakan betina pula, kita kenali sebagai pistil. Terdapat 4 struktur am pada pistil. Pertama, stigma. Kedua, stil. Ketiga, ovari. Keempat, ovul. Stigma merupakan tempat menerima butir debunga yang dihasilkan di anther. Stil. Stil akan memegang stigma dan menghubungkannya dengan ovari. Ovari akan menghasilkan ovul. Di sinilah ovul akan menjadi buah setelah proses persenyawaan tumbuhan. Seterusnya, ovul. Ovul mengandungi sel pembiakan gamet betina. Baiklah, anda telah perhatikan struktur dan fungsi setiap bahagian pada bunga. Mari kita kenali pula jenis-jenis bunga. Jenis yang pertama dikenali sebagai bunga bisex. Bunga bisex ialah bunga yang di mana organ pembiakan jantan dan organ pembiakan betina terdapat pada bunga yang sama. Contoh bunga jenis ini ialah bunga pada pokok bunga raya dan bunga
pada pokok bunga semarak api. Jenis yang kedua dikenali sebagai bunga unisex. Bunga unisex ialah bunga yang organ pembiakan jantan dan organ pembiakan betina terdapat pada bunga yang berlainan. Contoh bagi bunga jenis ini ialah bunga pada pokok betik dan bunga pada pokok jagung. Baiklah, anda telah memperhatikan struktur bunga. Seterusnya, mari kita pelajari proses pendumbungan. Proses pendumbungan. Apakah itu proses pendumbungan? Pendumbungan merupakan proses di mana pemindahan butir debunga yang telah matang dari anther ke stigma bunga. Terdapat dua kaedah pendumbungan. Pertama, pendumbungan sendiri. Kedua, pendumbungan kacuk. Pendumbungan sendiri. Pendumbungan sendiri berlaku apabila butir debunga dipindahkan dari satu anther kepada sama ada stigma pada bunga yang sama atau stigma pada bunga yang berlainan. Akan tetapi, kedua-duanya adalah pada pohon tumbuhan yang sama. Pendumbungan sendiri ini akan menghasilkan tumbuhan baru yang mempunyai ciri-ciri yang menyerupai tumbuhan induk. Akan tetapi, kaedah ini mempunyai satu kelemahan. Daya pertahanan terhadap penyakit bagi anak pokok adalah lebih rendah. Seterusnya, kaedah kedua bagi proses pendumbungan. Okey, kaedah kedua ialah kita kenali sebagai pendumbungan kacuk. Pendumbungan kacuk berlaku apabila butir debunga dipindahkan dari anther kepada stigma pada tumbuhan yang lain yang pokok yang lain tetapi spesiesnya adalah sama. Kebiasaannya, tumbuhan baru yang terhasil dari pendumbungan kacuk akan mempunyai ciri-ciri berlainan atau berbeza daripada tumbuhan induk. Baiklah, proses pendumbungan ini dibantu oleh beberapa ejen pendumbungan. Ayuh, jom, mari kita pelajari. Ejen pendumbungan ialah ejen atau organisma yang memindahkan butir debunga dari anther ke stigma. Terdapat tiga ejen pendumbungan. Yang pertama, ejen haiwan dan serangga. Kedua, ejen angin. Ketiga, ejen air. Bagi ketiga-tiga ejen ini, struktur bagi bunga terdapat sedikit kelainan. Bagi ejen jenis yang pertama, ejen haiwan dan serangga, ranggi bunga biasanya besar, berwarna-warni dan terang. Hal ini bertujuan agar dapat menarik minat haiwan dan serangga untuk hinggap atau menghampiri bunga berkenan. Filamennya dan stil juga pendek. Dia mempunyai nektar dan berbau harum. Butir debunganya pula bersifat kasar dan melekit. Hal ini bertujuan supaya lebih banyak butir debunga melekat pada kaki atau mana-mana anggota badan pada haiwan berkenaan. Apabila haiwan ini bergerak, berpindah dari satu bunga ke bunga yang lain, butir debunga ini akan jatuh pada stigma bunga. Seterusnya, ejen yang kedua, ejen angin.
Kebiasaannya, ciri dan struktur bunga ranginya berbentuk putih dan pudar. Stigmanya bersaiz panjang dan berbulu. Bunga jenis ini akan mempunyai filamen dan stil yang agak panjang. Butir bunganya pula banyak, kecil, ringan dan licin. Hal ini bertujuan agar butir bunga mudah terbang dan kebarangkalian hinggap pada stigma adalah lebih tinggi. Ini tujuan supaya ia senang untuk turun melalui stil kepada ovari. Seterusnya, ejen perdumungan yang ketiga, ejen air. Kebiasaannya, butir bunga itu boleh terapung di atas permukaan air. Hal ini membantu ia hanyut dan melekat pada stigma pada pokok bunga. Contoh-contoh bagi pokok ini ialah bunga teratai, bunga kiambang dan hidrilia. Soalan. Tahukah anda ejen lain selain daripada tiga ejen yang saya sebutkan sebentar tadi? Ya, betul. Manusia. Manusia juga merupakan ejen pendumungan. Manusia melakukan pendumungan bagi tujuan yang tertentu melalui kaedah kita kenali sebagai pendumungan. Mari kita perhatikan. Apakah kelebihan pendumungan kacuk ini? Pendumungan kacuk mempunyai beberapa kelebihan utama. Antaranya ialah pertama, pokok akan menjadi lebih sihat dan dapat menyesuaikan diri dengan persekitaran. Kedua, tanaman akan mempunyai pelbagai variasi atau varieti yang baru. Ketiga, biji benih yang dihasilkan adalah lebih berkualiti. Keempat, pokok baru kebiasaannya mempunyai daya tahan yang tinggi terhadap rosak dan daripada serangan penyakit. Tahukah anda, di negara kita, aplikasi pendumungan ini bukan sesuatu yang baru. Baiklah, anda telah pelajari jenis-jenis pendumbungan. Pendumbungan yang telah anda ketahui sebentar tadi ialah pendumbungan sendiri dan pendumbungan kacuk. Akan tetapi, bagaimanakah pendumbungan ini boleh berlaku? Mari kita menonton sebuah video ini. Saya mempunyai beberapa soalan daripada video yang telah anda tonton. Apakah yang telah anda perhatikan? Anda telah perhatikan seekor haiwan sedang terbang, kan? Haiwan apakah yang kelihatan pada video berkenaan? Ya, rama-rama. Begitu cantik warna rama-rama berkenaan. Rasa-rasa anda, apakah yang rama-rama berkenaan sedang lakukan? Ya, betul. Anda telah perhatikan bahawa seekor rama-rama sedang terbang dari satu pokok bunga kepada satu pokok bunga yang lain. Agak-agak anda, mengapakah rama-rama ini terbang dari satu bunga ke bunga yang lain? Betul pandangan anda. Anda merasakan bahawa rama-rama ini sedang menyedut nektar dari bunga ini. Tahukah anda,
ramai-ramai ini sebenarnya merupakan ejen terpenting kepada bunga berkenaan. Hal ini kerana ramai-ramai merupakan ejen pendubungan. Teknik ini telah kita gunakan untuk menghasilkan pelbagai tanaman yang baik dan berkualiti. Kuis. Apakah makanan ruji bagi rakyat negara kita? Ya, benar sekali. Nasi. Nasi dihasilkan daripada pokok padi. Di negara kita, pokok padi merupakan pokok terpenting bagi sumber makanan kita. Selain itu, apakah raja buah? Ya, betul. Durian. Durian merupakan buah yang tidak asing di kalangan rakyat Malaysia. Melalui proses pendubungan kacu, pihak Mardi telah berjaya menghasilkan dan mengenalpasti pelbagai variasi durian. Adakah anda kenal variasi durian di negara kita? Antaranya D24 atau Sultan, D175 atau Udang Merah, dan sudah tentu D197 Musang King. Anda suka durian yang mana? Ya, saya juga suka durian yang anda suka. Baiklah, kita sudah mampiri pengakhiran pada topik pembelajaran pada hari ini. Mari kita jalankan sedikit latihan pengukuhan. Jom, kita jawab sedikit soalan. Soalan 1. Berapakah struktur umum bagi bunga? A. 1. B. 2. C. 3. D. 4. Ya, betul. D jawapannya. 4. Terdapat 4 struktur umum bagi bunga, iaitu ragi, sepal, stigma dan pistil. Soalan 2. Berapakah ejen bagi pendubungan? A. 3. B. 2. C. 1. D. 4. Ya, tepat sekali. A jawapannya. 3. Terdapat 3 jenis ejen pendubungan. Ejen haiwan dan serangga, ejen angin dan ejen air. Sudah tentu pelajar merasakan manusia juga merupakan ejen. Manusia walaupun merupakan ejen pendubungan, akan tetapi manusia bukanlah ejen pendubungan yang berlaku secara semula jadi. Soalan 3. Pistil merupakan organ pembiakan pada tumbuhan yang merupakan jenis A. Organ pembiakan betina, B. Organ pembiakan jantan. Ya, betul. A jawapannya. Organ pembiakan betina. Pistil merupakan organ pembiakan betina yang mempunyai 4 ciri khusus, iaitu stigma, stil, ovari dan ovum. Soalan 4. Berikut merupakan kelebihan pendubungan kacuk, kecuali
A. Menghasilkan biji benih yang berkualiti. B. Mempunyai daya tahan yang lebih kepada serangan penyakit. C. Tiada variasi baru terhadap tumbuhan. D. Pokok mudah menyesuaikan diri dengan persekitaran. Ya, anda benar. C jawapannya. Tiada variasi baru terhadap tumbuhan. Pendebungan kacuk mempunyai variasi baru terhadap anak pokok. Pendebungan sendiri sahaja yang anak pokoknya mempunyai ciri serupa dengan tumbuhan hidup. Soalan 5. Sila pilih pernyataan yang benar berdasarkan pernyataan berikut. Pertama, ranggi besar. Kedua, berwarna-warni. Ketiga, mempunyai nektar. Pernyataan sebentar tadi merujuk kepada bunga yang mempunyai ejen pendebungan jenis A. Ejen haiwan dan serangga. B. Ejen angin. C. Ejen air. D. Ejen manusia. Ya, benar jawapan anda. A jawapannya. Ranggi yang besar, berwarna-warni dan mempunyai nektar adalah bertujuan untuk menarik minat haiwan dan serangga untuk hinggap ke bunga berkenaan. Soalan 6. Agensi yang manakah yang menjalankan penyelidikan bagi mengenal pasti dan memajukan industri pertanian negara kita? A. MARDI, MARDI. B. SIRIM, SIRIM. C. MARA, MARA. D. FRIM, FRIM. Ya, betul. A. MARDI atau MARDI atau juga Malaysian Agricultural Research and Development Institute adalah agensi kerajaan yang terpenting bagi menjalankan penyelidikan dan memajukan industri pertanian di negara kita. Baiklah, cukup sahaja setakat ini. Mari kita imbas kembali topik pembelajaran yang telah anda pelajari pada hari ini. Anda telah mempelajari struktur dan fungsi pada bahagian bunga. Bunga terdapat 4 struktur umum pada bunga. Ranggi, sepal, stamen dan pistil. Di stamen terdapat 2 struktur iaitu anther dan filament. Manakala di pistil terdapat 4 struktur iaitu stigma, stil, ovari dan ovum. Seterusnya, anda juga telah mempelajari ejen-ejen pendebungan. Terdapat 3 ejen pendebungan iaitu ejen pendebungan haiwan dan serangga, ejen pendebungan angin dan juga ejen pendebungan air. Banyak kepentingan yang manusia telah perolehi dengan melakukan pendebungan kacuk. Pendebungan kacuk ini memberikan 4 kelebihan utama. Baik,
Saya berharap anda telah dapat menguasai tajuk pembelajaran ini. Saya harapkan anda sentiasa sihat dan ceria sepanjang mempelajari tajuk pada hari ini. Sentiasalah menjaga keselamatan diri sekeluarga. Semoga kita berjumpa lagi. Bye!